Tiada keinginan atau kemahuan terhadap seks merupakan salah satu punca perceraian di negara kita. Menurut statistik, sebanyak 2,932 kes perceraian berlaku pada tahun 2017 dan faktor kurang nafsu seks merupakan antara sebabnya. Hilangnya minat salah seorang pasangan atau keduanya untuk melakukan hubungan seksual disebabkan oleh beberapa faktor yang lazimnya tidak disedari mereka sebelum ini. Antara sebab utama berkurangnya hubungan seks ialah masalah kesihatan. Apabila kesihatan seseorang itu terganggu, ia juga boleh menjejaskan libido atau keinginan seks seseorang. Namun bagi sesetengah wanita, terutama yang bergelar ibu, kelahiran anak juga boleh menjejaskan hubungan intim bersama suami. Hal ini kerana kelahiran anak baharu akan menyebabkan ibu keletihan dan perlu menumpukan lebih perhatian kepada bayi. Di samping itu, isu mati pucuk juga boleh menyebabkan kurang nafsu seks bagi golongan lelaki kerana hilang keyakinan diri. Justru, siapakah yang lebih cenderung mengalami masalah ini dan adakah ia boleh dirawat? Kembali dalam Wanita Hari Ini, itu tadi rangkuman berkenaan dengan topik kita hari ini iaitu kurang nafsu seks. Kalau kita bercakap mengenai isu ini, semestinya mereka di rumah mungkin segan-segan, lagi-lagi bila ada anak-anak. Tapi ini adalah sesuatu yang perlu diambil tahu dan perlu tahu. Dan jika kita berada dalam situasi itu, kita tahu macam mana nak menanganinya. Betul. Dan kalau kita lihat daripada laporan yang telah pun disediakan oleh rakan wartawan kita Syifa itu tadi, Fatin, masalah ini bukan sahaja dilalui oleh satu pihak tetapi ia boleh dilalui oleh wanita maupun lelaki. Malahan terdapat pelbagai faktor yang boleh menyebabkan kepada masalah kurangnya nafsu seks ini. Ini yang akan terus kami bincangkan bersama dengan anda di studio bersama dengan panelis kami di atas talian hari ini. Kita bersama dengan Profesor Datuk Dr. Zulkifli Mat Zainuddin selaku pakar perunding kanan urologi PPUKM. Apa khabar Prof? Khabar baik, khabar baik Fatin. Selain Prof, salam PKP 2.0. Oh, sama-sama. Okey, selain Prof, kita juga bersama dengan Dr. Nurul Khairiah Khairuddin selaku pakar perunding obstetrik dan ginekologi Hospital Pakar KPJ Ampang Puteri. Terima kasih kerana terus bersama Wanita Hari Ini. Okey, kita ada seorang pakar urologi dan kita ada juga seorang pakar obstetrik dan juga ginekologi. Okey, untuk Prof dan juga doktor, untuk soalan pertama, mungkin ini bukan satu isu yang baharu tapi isu yang tabu, sukar untuk dibincangkan dalam kalangan masyarakat kita sebab kadang-kadang kita rasa malu, tak tahu nak cakap dekat siapa, nak jumpa doktor segan dan sebagainya. Antara lelaki dan juga wanita, agak-agaknya siapa yang lebih cenderung untuk mengalami masalah kurang nafsu seks ini? Kalau boleh kita mulakan dengan Prof Datuk dahulu, silakan. Okey, sebenarnya kita tak ada data sebenarnya Fizan nak menunjukkan bahawa orang lelaki ke orang perempuan yang ada lebih cenderung untuk mengalami masalah kekurangan nafsu seks ataupun libido ni ya. Tapi kalau kita tengok percentage penyakit-penyakit yang boleh menyebabkan kekurangan libido ni, kalau kita tengok secara amnya, mungkin agak-agak orang lelaki ni mungkin saya rasa mungkin lebih tinggi ke jika dibandingkan daripada orang wanita. Sebab saya duk tengok dari segi peratusan orang lelaki yang mempunyai masalah mati pucuk, yang mempunyai masalah ejakulasi pramatang dan juga yang mempunyai masalah kekurangan sindrom kekurangan testosteron. Jadi mungkin ini adalah merupakan penyakit-penyakit yang boleh menjurus kepada kekurangan nafsu seks ataupun kekurangan libido. Okey. Jadi kalau kita tengok yang mati pucuk tu pun dah orang kata 7 daripada 10 lelaki. Jadi itulah orang kata percentage-nya mungkin agak tinggi tu, tapi saya rasakanlah macam saya kata tadi tak ada data sebenarnya. Okey. Okey, mungkin Dr. Nurul boleh tambah sedikit apa yang dikongsikan oleh Prof sebentar tadi berkenaan dengan kesihatan, tapi mungkin ada faktor-faktor lain yang mungkin cenderung ke arah kurangnya nafsu seks ni. Baik, sebenarnya kalau Prof kata tadi lelaki, saya mungkin sebab Prof tengok lelaki, saya tengok perempuan. Jadi mungkin saya rasa perempuan lebih. Alright, cuma actually ada satu kajian yang berpusat di Amerika Syarikat, di US, berkenaan dengan masalah seksologi lah, basically sexuality problem. Bukan saja libido, sebabnya masalah sexuality ni actually banyak berkait dengan libido ataupun kita panggil nafsu tadi. Kemudian masalah orgasm dan juga masalah-masalah lain. Dia bukan sekadar satu topik, dia ada subset kepada masalah sexuality. Dan untuk masalah seksualiti ni 43% adalah dialami oleh wanita, 37% kaum lelaki kalau ikut kajian ini lah. Yes, sebenarnya kalau ikut overall untuk masalah seksualiti, wanita lebih tinggi kajian. Tapi kalau untuk libido per se, masalah yang berkaitan dengan nafsu ni, daripada tadi 1/3 daripada yang 43% tadi adalah berkenaan dengan untuk wanita ni adalah masalah nafsu lah. Okey. Dan kalau saya kaitkan dengan wanita tu, dia punya fisiologi dia. Kita ada hormon bulanan kita dan memang ada relation correlation ataupun hubungan yang rapat di antara fungsi-fungsi hormon estrogen dan progesteron dengan efek dia kepada aktiviti di kita punya brain, di otak kita, aktiviti serotonin yang akan kontrol kita punya mood. Apabila kita lihat, kajian menunjukkan apabila paras estrogen dan progesteron adalah paling rendah dalam kitaran haid, waktu itulah sebenarnya paras aktiviti serotonin juga menurun. Dan ini adalah critical period apabila berlakunya masalah macam marah, mood problem, depression, anxiety. Okey. Dr. Nurul, sebelum kita berbalik kepada Prof Datuk, seperti apa yang telah pun diperjelaskan oleh doktor tadi bahawa mengikut laporan kita lihat wanita, masalah ini lebih cenderung kepada wanita sedikit kan, dan kalau kita lihat wanita melalui laporan disediakan dan juga melalui pembacaan masalah-masalah wanita di laman sesawang kan, banyak juga dalam kalangan wanita yang mengalami masalah ini. Ada faktor-faktor yang mengatakan mungkin kerana kadang-kadang mereka terlalu penat ataupun stres sehingga mereka tak boleh fokus untuk melayan suami di atas katil. Ada antara faktor lain mengatakan bahawa mungkin kerana selepas melahirkan anak ataupun dalam tempoh kehamilan. Adakah ini faktor-faktor yang memang menjadi penyumbang? Faktor umur juga yang ada kalanya menjadikan seseorang merasakan bahawa seks itu bukan lagi satu keperluan dalam hubungan intimasi ataupun rumah tangga. Bagaimana doktor? Yes, betul. Kalau kita lihat dalam masa saya kaitkan dengan hormon tadi, estrogen dan progesteron. Yang perempuan lain, estrogen dan progesteron. Dan paras itu tadi berkait rapat dengan aktiviti yang mengkontrol mood seorang wanita. Ada juga aktiviti yang di otak, serotonin tadi itu. Satu, apabila kita lihatlah selepas bersalin, hormon estrogen dan progesteron ni, dia yang sebenarnya waktu mengandung dihasilkan oleh uri. Apabila uri keluar, dengan drastiknya, hormon ni turun mendadak. So, itu yang kita dapat lihat daripada wanita yang selepas bersalin, kadang-kadang membawa kepada postpartum depression. Yang itu adalah kepada key... Maaf doktor, lainnya terputus. Kalau doktor boleh ulang sedikit. Kalau doktor boleh ulang sedikit. Postpartum depression kan. Masih sama. Ia juga Dr. Nurul, kita akan sambung bersama dengan doktor. Itu boleh berfungsi wanita. Dr. Nurul, kita akan bersambung dengan doktor sebentar lagi. Kita cuba stabilkan line kita sebentar. Mungkin Prof Datuk juga boleh kongsikan kalau wanita mungkin antara perkaitan kepada masalah kurangnya nafsu seks ini ada kaitan dengan hormon. Maklumlah wanita ini tiap-tiap bulan pun ada menstruasinya dan sebagainya. Tetapi bagaimana pula dengan golongan lelaki, Prof Datuk? Adakah sebenarnya faktor umur juga memainkan peranan kepada tahap kemampuan rangsangan seks seseorang lelaki itu, Datuk? Okey, Fiza, kita kena ingat kaum lelaki juga ada hormon juga dia kan, yang dipanggil hormon testosteron. Jadi kalau orang perempuan tu dia banyak sikit hormon dia, orang lelaki ada satu dan dipanggil hormon testosteron. Jadi memang kalau kita tengok graf ni kan menunjukkan bahawa apabila seorang tu berumur, memang kita tak boleh elak daripada masalah ini. Hormon testosteron akan turun, jadi tapi orang selalu cakap kan, men ni no pause. Tapi masalah ni dikenali sebagai sindrom kekurangan testosteron yang akan melibatkan hampir keseluruhan orang lelaki lah maknanya. Jadi memang dia ada kaitan dengan umur. Kemudian selain daripada ialah kekurangan nafsu seks, dia ada juga beberapa simptom-simptom lain yang saya harap kita perlu kenal pastilah. Sebab perkara ini kita jarang dibincangkan. Silakan Prof, contoh-contohnya Prof. Okey, selain daripada kekurangan hormon, selain daripada kekurangan nafsu seks, dia juga ada menyebabkan seorang lelaki tu macam Dr. Nurul kata tadi, menjadi moody. Maknanya panas baran, depression dan juga mempunyai masalah-masalah yang psikosomatik lah yang kita panggil. Jadi selain daripada itu juga apabila paras testosteron ni kan menurun dalam badan kita, seorang lelaki akan merasakan dia cepat letih, dia selalu mengantuk, perut pun mula membesar. Jadi ini adalah merupakan tanda-tanda kekurangan hormon testosteron. Jadi itu yang kita nak minta ialah sebagai orang kata pendengar di luar sana untuk be aware of the symptom yang boleh kita obati sebenarnya dengan cara yang mudah. Tapi Prof, kita nak tahu juga kalau berkenaan dengan simptom-simptom berkenaan, peratus untuk kembali pulih dan sebagainya mampu atau tidak? Okey, insyaAllah dengan penggantian hormon testosteron tu tadi, macam orang perempuan dia ada hormon replacement therapy, orang lelaki pun ada sebenarnya, Fatin, replacement therapy ni. Dan insyaAllah orang kata kualiti hidup selepas hormon replacement ni akan menjadi lebih baik. Aha, okey. Sebelum kita nak pergi orang kata nak menyelam lebih lanjut lagi tentang orang kata penyelesaian kepada masalah tersebut, kita juga nak kongsikan, nak tanya juga kepada Dr. Nurul, adakah faktor-faktor lain juga boleh menjadi penyebab kepada masalah kurangnya nafsu seks ini? Contohnya bagi mereka yang mungkin mempunyai penyakit-penyakit tertentu, kadang-kadang ada orang mungkin ada sakit yang seperti diabetik ke sebagainya. Adakah ini juga antara faktor yang boleh menyebabkan kepada kurangnya nafsu seks ini, Dr. Nurul? Dr. Nurul? Berbicara tentang hormon kan? Hormon yang akan berubah mengikut kitaran haid. Ya, boleh ke? Boleh, silakan. Okey. Tadi saya ulas berkenaan dengan hormon yang berubah dengan kitaran haid. Kemudiannya tadi kita terhenti berkenaan dengan mengandung kan? Doktor? Doktor masih berada di talian? Okay, sementara penerbit kami cuba untuk mendapatkan doktor melalui talian biasa. Mungkin Prof Datuk juga boleh ulas tentang soalan yang sama, Datuk. Adakah faktor penyakit ini juga, Datuk, boleh menyebabkan seseorang lelaki itu mempunyai masalah kurang rangsangan ataupun nafsu seks ini, Datuk? Okey, mungkin secara tidak langsung, Fiza. Sebagai kita tahu kan, penyakit-penyakit seperti diabetik ataupun darah tinggi ni ada sedikit sebanyak dipanggil secondary effect lah kepada masalah testosteron. Tapi ini sebenarnya bukan masalah yang direct, yang menyebabkan testosteron tu rendah. Testosteron ini memang akan rendah apabila seorang tu ialah menjalani proses penuaan yang kita panggil. Okay. Tetapi Afiza, sebenarnya kan saya ada juga jumpa sekarang ni kebanyakannya ada juga orang-orang yang muda yang mempunyai masalah kekurangan hormon testosteron. Jadi di dalam peringkat umur seperti 30 ataupun lewat 20-an pun sudah ada mengalami masalah kekurangan hormon testosteron ni. Apa Datuk, antara faktor-faktor ataupun punca yang boleh menyebabkan seorang yang masih lagi di usia muda ini boleh mengalami masalah kekurangan hormon testosteron ini? Okay. Kebanyakannya kalau di golongan muda ni kan, kita perlu ambil kena beri perhatian tentang masalah yang dipanggil primary hypogonadism. Maknanya masalah pengeluaran hormon testosteron daripada testis seorang lelaki itu tersendiri. Jadi apabila testis tu kebanyakan pesakit, kadang-kadang dia tidak, orang lelaki ni pun satu ya, kita kadang-kadang kita tak check kita punya testis. Kadang-kadang seorang lelaki tu mungkin mempunyai volume testis yang kurang daripada normal. Jadi apabila volume testis tu, maknanya bentuk testis tu kecil daripada normal, ini juga boleh menyebabkan hypogonadism yang primary ni. Ada juga setengah-setengah pesakit yang mempunyai masalah testis yang tidak turun, tetapi disebabkan oleh dia orang tak check kan testisnya tu, dia orang kadang-kadang tak tahu, kata sebenarnya dia orang tak ada testis sebenarnya. Itu yang kadang-kadang kita perlu, orang kata aware kan, yang kita perlu adakan juga pemeriksaan self-testicular examination ni sebenarnya. Okey, Prof. Itu adalah penting. Prof, kita tahu hubungan seksual ini dua belah pihak sememangnya. Tapi jika sebelah pihak mempunyai masalah dan sebagainya, apa pula peranan pasangan itu sendiri? Mungkin Prof boleh kongsikan. Okey, pasangan tu sepatutnya saya rasa perlu supportive lah. Maknanya perlu berbincang dengan suami dan jangan orang kata merasa malu untuk mendapat rujukan ke doktor lah, untuk berjumpa dengan doktor. Banyak juga saya dapat pesakit-pesakit yang datang bersama-sama dengan pasangan. Itu saya memang appreciate sangat. Maknanya jangan biarkan suami tu ataupun pesakit lelaki tu datang keseorangan. Lagi senang kalau datang bersama-sama sebab kita boleh bincang tentang rawatan, tentang apa yang perlu dibuat. Prof, ini mungkin soalan yang segan juga untuk saya tanyakan kepada Prof, tapi melalui pembacaan, dan ini juga antara banyak masalah-masalah yang dialami oleh golongan lelaki, contohnya seperti ejakulasi pramatang, yang itu juga mungkin menjadi banyak masalah dalam kalangan golongan lelaki di luar sana, tapi segan nak bertanya ataupun nak membicarakan tentang isu ini, sebab kadang-kadang kalau cakap tentang perkara-perkara begini akan ada satu orang kata persepsi terhadap topik-topik yang dibincangkan. Mungkin Prof boleh kongsikan antara punca-punca yang menjadi kepada permasalahan isu ini, Prof? Okey, ejakulasi pramatang sebenarnya agak common lah di negara kita, dan dia bermula daripada peringkat awal lagi ya. Jadi selalunya ejakulasi pramatang ni dia dibagikan pada dua jenis, primary dan secondary. Jadi apabila kita bercakap tentang primary ejakulasi pramatang ni, dia adalah disebabkan oleh satu masalah neurotransmitter yang dikenali sebagai serotonin. Jadi di dalam kaum lelaki yang mempunyai masalah ejakulasi pramatang ni, serotonin yang berada di dalam saraf tu cepat diambil oleh badan. Jadi itu yang menyebabkan dia akan merasakan dia tak boleh tahan lama. Jadi kita ada juga rawatan tentang sebenarnya Fatim Fiza, kita ada ubat yang dipanggil serotonin SSRI ataupun serotonin reuptake inhibitor yang boleh membantu tentang masalah ejakulasi pramatang. Ejakulasi pramatang juga boleh disebabkan oleh masalah secondary. Masalah secondary ni disebabkan oleh masalah orang kata mati pucuk, ataupun yang kedua mungkin topiknya agak sensitif untuk saya disebutkan, adalah disebabkan oleh masalah masturbasi. Juga boleh menyebabkan ejakulasi pramatang apabila seorang itu berkahwin nanti. Jadi dua masalah ini juga adalah merupakan yang kita panggil secondary process of premature ejaculation. Prof, kita melihat ini dari satu aspek kesihatan, tetapi kalau kita lihat pula dari segi aspek rumah tangga, Prof, ini masalah yang sebenarnya satu masalah yang besar dan harus dipandang serius dalam kalangan pasangan ni, sebab kadang-kadang komunikasi itu juga penting. Kepuasan, kalau kita ikut kepada topik kita hari ini, kurang nafsu seks, kalau tidak ada kepuasan oleh salah satu pihak, itu juga boleh menimbulkan masalah rumah tangga di penghujungnya nanti. Kita tak nak kalau kita baca kan ada yang makan luar dan sebagainya. Ini antara komunikasi yang juga penting dalam hubungan rumah tangga untuk dititik beratkan walaupun ia berkisar tentang masalah kurang nafsu seks, Prof. Betul Fiza. Jadi selalunya apabila seorang tu baru berumah tangga, apabila ada masalah-masalah ini, dia sebenarnya kena bincang. Bukan sahaja di akhir perkahwinan, tapi kadang-kadang masalah ni kita jumpa di awal perkahwinan ya, sebab memang kita mula melakukan hubungan seks apabila kita mula berkahwin. Jadi apa yang selalu berlaku yang menyebabkan macam Fiza kata tadi, makan luar ataupun sampai menyebabkan penceraian, memang kurang komunikasi, tidak berhubung di antara satu sama lain, ataupun kadang-kadang orang kata lelaki tu agak ego lah untuk mengaku bahawa ini adalah berpunca daripada diri dia. Jadi okay, itu yang penting. Baiklah, Prof. Kita telah pun bersama dengan Dr. Nurul sekali lagi di atas talian. Dr. Nurul, hello. Ya, dengan jelasnya. Dr. Nurul, kalau boleh kita sambung lagi kan antara faktor-faktor yang menyebabkan kepada masalah kurangnya nafsu seks ni dalam kalangan wanita. Kita dah sentuh tentang hormon dan sebagainya. Tapi kita nak tahu pula masalah ini sebenarnya kalau tak dipandang serius, tak tahu apa punca faktornya, ia juga boleh menyebabkan keruntuhan dalam hubungan rumah tangga, doktor. Ya. Baik, antara saya bahagikan masalah fizikal pada wanita adalah gynecological. Yang paling kalau datang dengan saya memberi antara nasihat yang saya jumpa atau ada masalah yang saya jumpa adalah endometriosis. Kalau kita bisa dengar endometriosis, dia biasanya tahu persepsi saja kan. Tapi ada satu bahagian yang kita panggil vaginal nodium, yang mana ia dia adalah tisu-tisu endometriosis yang terdapat pada vagina. Dan ini menyebabkan hubungan itu rasa menyakitkan untuk wanita tu. Jadi dia akan stop rasa dia punya keinginan itu sebab sakit. Okey, selain daripada itu fibroid. Ada fibroid, ketemuan fibroid ni yang juga terletak mungkin di cervix, mungkin letak di antara di belakang rahim, di antara belakang rahim dengan usus, juga menyebabkan rasa sakit apabila wanita itu bersama. Dan kita juga ada, jangan lupa, bukan sekadar gynecological, masalah lain yang medical seperti arthritis. Bayangkan, untuk berhubungan, ia ada masalah sendi dan sendi itu sakit. Bagaimana untuk meneruskan hubungan tersebut? Sekiranya wanita itu didiagnosa dengan masalah seperti rheumatoid arthritis, sendiri. Kemudian, wanita menopause memang ada spesifik, kita sebutkan simptom dia adalah genito urinary symptoms of menopause. Sebab wanita yang menopause, selain daripada kekurangan hormon tadi, dia mempunyai masalah dari segi ectopic vagina, kita panggil. Kurangnya estrogen tadi menyebabkan tidak lagi menghasilkan cecair, lubricants yang akan menyebabkan kesesatan kepada bahagian paras wanita. Dan masalah-masalah ini perlu kita lihat dan settle sebaik-baiknya satu demi satu. Dan ada satu lagi yang kita jangan lupa berkenaan dengan seorang wanita tu sendiri, sebab kompleksnya seorang wanita berkenaan dengan mungkin sejarah lampau dia. Mungkin dia pernah ada sexual abuse. Okay. So, itu antara pentingnya sejarah yang kita perlu ambil daripada seorang wanita tu adalah pernah tak ada masalah sexual abuse di masa lampau. Mungkin dia pernah mesti mangsa pada apa-apa sajalah daripada kecil, daripada usia remaja dia. Jadi menjadikan trauma kepada dia sehingga kepada membawa kepada alam perkahwinan dia. Untuk wanita saya memang katakan wanita ni memang kita ada banyak, mungkin kepada ibu, kadang-kadang bekerja dan mereka ni banyak sangat dia punya cerita baik kaitkan dengan kepenatan lethargic tadi tu. Kadang-kadang wanita ni rasa seperti saya lah, dia kadang-kadang kita jadikan hubungan intim ni satu tanggungjawab. Bukan sekadar mungkin dia rasa macam tak apa, okey, asalkan suami okey, saya tak apa, macam tu. Kita mungkin rasa macam tu untuk saja seorang wanita lah. Saya rasa lelaki mungkin aspek pandangan dia lain. Tetapi of course benda macam ni yang jangan terkejut. Kalau ada 10 orang anak sekalipun, mungkin wanita akan kata saya tak pernah rasa kepuasan. Maka ada yang macam tu. Sebabnya dia rasakan ia adalah satu tanggungjawab sahaja, bukan untuk dia punya own pleasure. Sedangkan dia begini adalah satu yang patutnya boleh dibincangkan bersama. Komunikasi. Ya, komunikasi itu penting. Dan itu sebenarnya tajuk ni memang kita kata agak tabu. Saya sendiri pun nak fikir banyak kali nak terima, tapi tanggungjawab tu. Sebab mereka datang kepada saya dengan masalah-masalah, ada nak mendapatkan anak, ada yang masalah bersama tu sendiri memang sakit, memang ada problem. Dan ini yang kita dapat lihat, apa yang berlaku di sebalik-sebaliknya. Ada yang bersabar. Cukup bersabar, suami 7 tahun tunggu, tiba-tiba tak mengandung, alhamdulillah. Walaupun itu dia punya motility of sperm memang very good lah. Dari luar pun alhamdulillah 7 tahun termengandung. Dan kita baru tengok ada yang masalah septum vagina. Maksudnya vagina dia ada masalah, ada congenital anomaly. Doktor, ada satu lagi mungkin kemusykilan di kalangan penonton kita yang mana kita jelas faktor umur dan juga menopause merupakan satu faktor untuk mereka. Tapi untuk mereka wanita muda ni mungkin ada juga masalah yang sama. Apa antara faktornya? Antara faktor macam saya katakan tadi yang arthritis tu. Arthritis boleh kena kepada mana-mana saja umur. Seperti rheumatoid arthritis ni autoimmune. SLE sini pun adalah satu masalah yang kadang-kadang jika dia berkena kepada bahagian sendi, pun boleh menyebabkan sendi-sendi pada bahagian pinggul sakit untuk seorang wanita tu. Itu yang perlu dirawat. Ini adalah masalah kita panggil autoimmune disorder yang perlukan rawatan-rawatan tertentu. Baik, doktor, maafkan saya mencelah dalam keterbatasan waktu ini, doktor. Ada tak sebarang rawatan untuk wanita khususnya yang mengalami masalah kurang nafsu seks ini untuk membantu diri mereka sendiri bagi mengharmonikan rumah tangga? Actually memang ada rawatan-rawatan tertentu. Tetapi sebelum kita sampai kepada rawatan secara farmakologikal atau ubat-ubatan, inilah aspek-aspek lain yang kita kena tengok. Masalah macam endometriosis tadi, kita perlu mungkin pembuangan nodul tadi kepada pembedahan, dan juga ada fibroid, mungkin perlu buangkan fibroid itu. Ada septum, kita perlu bedah buang septum. Ini adalah yang kita boleh buat secara korektif sejadilah. Doktor, bagaimana pula dengan pengambilan injection seperti peningkatan libido dan sebagainya? Okey, yang itu memang perlu mendapat nasihat doktor. Memang ada. Biasanya kita akan pergi kepada behavioral terapi lain. Kalau dah tak ada kita kata ikhtiar lain, baru doktor akan bagi kepada farmakologikal. Memang ada ubatan tertentu yang perlu anda berbincang dengan doktor-doktor anda. Dan dapatkan sendiri secara peribadilah nasihat yang betul-betul individual untuk anda. Okey, baiklah. Ada obatnya lah. Saya rasa saya tak nak sebut mana brand ke apa, saya tak nak sebutlah kan. Okey, baik. Kita nak dengar juga secara ringkas pesanan daripada Prof, nasihat kepada penonton berkenaan dengan topik kita hari ini. Silakan Prof. Prof Doktor? Ya, Prof. Silakan Prof. Ya. Sekiranya ada masalah-masalah yang berkaitan dengan ialah mati pucuk, ejakulasi pramatang, ya, masalah ataupun ada tanda-tanda yang menyatakan bahawa diri kita ni mempunyai masalah kekurangan hormon testosteron, perlu datang untuk berjumpa dengan doktor. Sebabnya kita ada rawatan-rawatan untuk masalah-masalah yang saya sebutkan tadi. Baiklah. Jangan pergi beli ubat-ubat yang tak disahkan di dalam internet ataupun di luar-luar sana, ya. Kerana ubat-ubat tu boleh mendatangkan kemudaratan daripada kesembuhan. Baiklah. Lepas tu satu lagi kepada orang lelaki di sana, saya nak sarankan supaya sering melakukan self testicular examination. Ini adalah penting kerana selain daripada kita aware tentang kita punya testis, terdapat juga masalah-masalah yang kita boleh dapat detect dengan melakukan self-testicular examination ni, seperti kanser testis. Jadi maknanya ini adalah merupakan benda-benda yang saya sarankan. Baiklah, terima kasih banyak-banyak kita ucapkan kepada Profesor Datuk Dr. Zulkifli Mat Zainuddin, pakar perunding kanan urologi daripada PPUKM, dan juga Dr. Nurul Khairiah Khairuddin, pakar perunding obstetrik dan juga ginekologi Hospital Pakar KPJ Ampang Puteri. Fatin. Baik, terima kasih kedua-duanya. Baik penonton, harapnya jelas mengenai topik hari ini.